Bertemu kembali. Invest Selangor Berhad mengumumkan pelancaran program perkongsian makmal Selangor dengan menyasarkan penyertaan 10 syarikat awal berasaskan sains hayat menjelang akhir tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Dato' Hassan Azhari Idris berkata, program ini memberi akses kepada syarikat terlibat menggunakan kemudahan pendidikan terkini serta kepakaran institusi akademik di negeri tersebut. Menurutnya, inisiatif ini mampu memacu pertumbuhan perniagaan dan memperkukuh hubungan antara pemegang taruh dalam sektor sains hayat. Mereka ini kebanyakannya adalah startup company, syarikat-syarikat pemula yang tidak mempunyai kemudahan-kemudahan sebegini. Dan kemudahan-kemudahan ini ada di universiti. Yang itu sebab itu kita cuba hubungkan antara industri dan juga universiti supaya mereka boleh bekerjasama dan pada masa yang sama, pelajar-pelajar universiti juga boleh mendapat manfaat dan mereka juga boleh membantu industri dalam menjalankan kajian, penyelidikan dan sebagainya. Beliau berkata demikian selepas melancarkan program perkongsian makmal Selangor di Ibu Negara pada Rabu. Selain itu, bantuan kewangan RM5,000 bagi setiap projek turut disediakan untuk tahun ini bagi membantu syarikat mengurangkan kos pendidikan, justru boleh memberikan tumpuan lebih kepada usaha pertumbuhan dan pembangunan. Mana-mana syarikat boleh mula berjumpa dengan kita, mohon untuk menyertai program ini dan kita ada komiti juga yang akan menilai sama ada projek ini boleh diterima ataupun tidak. Maknanya kita bersama pihak pakar-pakar daripada industri dan juga daripada universiti akan bekerjasama. Untuk maklumat lanjut tentang penyertaan, boleh layari ke investselangor.my.